Sekretariat daerah kecil Kiulu akan dibina dalam masa terdekat dengan kos RM5 juta. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nor berkata, dalam masa 3 bulan, Kerajaan Negeri Pimpinan Gabungan Rakyat Sabah GRS akan mengangkat Kiulu sebagai daerah kecil. Selain itu, Kiulu akan dibangunkan sebagai pusat pelancongan berasaskan komuniti COBT. Hajiji yang juga merupakan Presiden Parti Gagasan Rakyat Sabah, Gagasan Rakyat menggesa ahli parti supaya berwaspada terhadap budaya fitnah yang berleluasa dalam media sosial. Beliau turut menekankan pentingnya kerjasama dengan rakan komponen GRS dan mempertahankan kestabilan kerajaan. Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Nor juga memberi jaminan akan berjuang untuk semua rakyat Sabah tanpa mengira bangsa, agama atau latar belakang. Hajiji, alam panah.